Salam sejahtera. Lembaga Tabung Haji TH mengumumkan agihan bonus atau hibah kepada pendeposit melibatkan jumlah bayaran RM2.88 bilion. Jumlah tersebut merangkumi 4.25% bonus tahunan dan tambahan bonus haji sebanyak 1.5% kepada yang belum menunaikan haji bagi tahun keuangan 2016. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil K. Baharum, bayaran hibah tersebut memberi manfaat kepada keseluruhan 9.1 juta pendeposit manakala hibah haji diberi kepada 8.5 juta pendeposit yang belum menunaikan haji. Hibah tersebut telah mengambil kira 2.5% sebagai bayaran zakat perniagaan TH 2016 sebanyak 60.3 juta dan bayaran zakat tersebut akan dibuat kepada semua pusat pungutan zakat negeri-negeri.